Jom ambil gambar jom. Eh, mana Sazwan? Eh, mana dia? Mana Wan? Wan? Eh, Wan. Eh, Wan. Buat apa ni? Mak kelas dia. Oi. Study ke? IMAT online. Alright. Cik Dewan boleh. Kita support Wan lah. Okay. Let's go. Okay boss. Okay. Ready. 3, 2, 1. Woo! Boleh lah. InsyaAllah boleh. Cuba beranikan diri. Ricky ya. Kena ganti saya ni. Tak lepas. Oh, masa keadaan tak apa. Okey. Okey, selamat. Okey. 3, 2, 1. Okey. So Wan rasa apa? Lega tak? Dapat naik. Lega dapat jerit. Kiki mah dari atas tu dah dengar. So jerit apa tadi? Ainet ke? Ainet tak keluar. Terbaik. Dengan nama Kiki tu elok dah hang dengan kawan dah sajak. Dah sajak. Okey, jangan lagi. Darah kata Kiki sajak. Boleh gantilah. Dia proper lebih ya. Bunyi jerit tu. Oh, diam. Ha? Kiki tak sempat dah naik. Dia daripada atas.
Asal jatuh. Yes. Berjaya. Yes, cukup. Okay. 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 Ok